Lutut Awal di Pagi bersama saya, Dorsha Suhaimi Syam dan juga rakan penyampai Hafiz Yusni. Dan kami sebenarnya bersiaran dari rumah bagi memenuhi kehidupan normal baharu, iaitu bekerja dari rumah. Hafizi, pastinya semalam tumpuan kita tertumpu kepada pengumuman oleh Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin berkenaan dengan Perintah Kawalan Pergerakan PKP 2.0 yang akan dilaksanakan bagi tempoh 14 hari bermula jam 12.01 malam Rabu ini hingga 26 Januari 2021. Baik, Hafizi, mungkin Hafizi ada perinciannya? Ya, dan semalam semestinya satu Malaysia saya kira lah memang semua akan memberikan perhatian kepada keputusan daripada Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin. Ini sekaligus menjawab kepada setiap persoalan seluruh rakyat Malaysia yang ingin tahu apakah status ataupun apakah usaha kerajaan untuk kita mengekang penularan COVID-19 yang semakin hari boleh saya katakan masih lagi kekal pada 4 digit lebih daripada 2,000 kes. Dan atas pertimbangan daripada pakar-pakar, jadi kerajaan telah pun menetapkan untuk melaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan sama seperti pada Mac tahun lalu, namun mungkin ada sedikit kelonggaran-kelonggaran yang diberikan untuk sektor-sektor sebagai contohnya sektor ekonomi, begitu juga dengan pergerakan kita dan sebagainya. Dan ini saya ingin menjelaskan, kita nak recap semula, apakah anda patut tahu mengenai PKP boleh saya katakan 2.0 yang akan bermula pada 13 Januari sehingga 26 Januari ini, iaitu perintah ini melibatkan kepada tiga peringkat. Pertama adalah PKP ke atas 6 buah negeri, iaitu di Pulau Pinang, di Selangor, di wilayah Persekutuan iaitu di Kuala Lumpur, Putrajaya dan juga Labuan, Melaka dan juga di Johor serta di Sabah. Dan kedua adalah PKP bersyarat PKPB ke atas 6 buah negeri iaitu di Pahang, di Perak, di Negeri Sembilan, di Kedah, di Terengganu dan juga di Kelantan. Dalam masa yang sama juga ada negeri-negeri yang dikategorikan sebagai ataupun yang melaksanakan PKP pemulihan, iaitu bagi negeri Perlis dan juga Sarawak dan akan terus sepanjang tempoh tersebut. Ini kita dapat saksikan juga terdapat tiga nampaknya kategori dalam pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP yang sedang berlangsung pada ketika ini. Semestinya ini adalah usaha kita untuk kita mengekang COVID-19 dan semestinya menuntut kepada kita untuk kita mematuhi kepada SOP-SOP yang telah pun ditetapkan oleh kerajaan dan juga MKN sendiri, Syazwani. Habib, pastinya semalam juga dalam pengumuman yang disuarakan oleh Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin antara SOP-SOP yang telah diperincikan termasuk adalah berkenaan dengan aktiviti sosial di negeri PKP yang dibenarkan dengan syarat pematuhan SOP yang ketat dan juga pergerakan lintas negeri di seluruh negara tidak dibenarkan sama sekali. Begitu juga dengan pergerakan lintas daerah di negeri PKP juga tidak dibenarkan sama sekali, manakala pergerakan bagi rakyat di negeri PKP hanya dibenarkan dalam radius 10 km sahaja. Manakala dalam Perintah Kawalan Pergerakan 2.0 ini juga, hanya dua anggota isi rumah dibenarkan keluar membeli barangan keperluan menaiki kenderaan yang sama. Dan bagi individu yang melanggar arahan PKP ini, mereka boleh dikenakan kompaun maksimum RM1,000. Saya kira SOP-SOP ini adalah bagi terus mengekang penularan COVID-19 yang ketika ini angka kenaikannya terus mendadak, di mana semalam kita menyaksikan peningkatan kes, jumlah kes baru adalah 2,232 kes baru COVID-19 yang dilaporkan, menjadikan angka keseluruhan COVID-19 di negara ini kini sebanyak 138,224 kes. Menurut Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Hisham Abdullah, daripada jumlah kes baru tersebut, 6 kes import dilaporkan menerima jangkitan daripada luar negara. Justru itu, kes aktif dengan kebolehjangkitan kini adalah sebanyak 28,554 kes. Pada masa sama, KKL turut melaporkan penambahan sebanyak 4 kes kematian baharu akibat COVID-19 dan ia sekaligus menjadikan jumlah keseluruhan kes kematian kini sebanyak 555 kes. Bagi penularan mengikut negeri, Selangor masih lagi mencatatkan negeri tertinggi dengan penambahan kes sebanyak 557 kes, diikuti dengan Johor 366 kes dan Sabah sebanyak 374 kes. Saya
SOP yang dinyatakan oleh Perdana Menteri sendiri bahawa rentas negeri, rentas daerah adalah tidak dibenarkan sama sekali. Itu adalah bagi mengurangkan risiko jangkitan dan juga peningkatan kes di negeri-negeri. Apa sih? Baik, itu melihat kepada statistik yang kita bawakan setiap hari, jumlah nampaknya jumlah kes masih lagi kekal pada 4 digit, iaitu melebihi daripada 2,000 kes di seluruh negara, dan kita dapat saksikan juga Selangor masih lagi mencatatkan negeri yang tertinggi mencatatkan jumlah kes COVID-19. Dan perkara juga yang ada, satu lagi perkara yang perlu kita faham juga ataupun perlu kita memahami mengenai perkembangan COVID-19 di negara kita, di mana semalam ada satu perkembangan yang perlu juga kita ikuti. Ini satu kes melibatkan varian UK telah pun dikesan di Malaysia. Itu kenyataan daripada Dr. Nur Hisham sendiri yang katanya Kementerian Kesihatan Malaysia KKM telah pun memaklumkan hari ini ataupun semalam satu kes COVID-19 varian UK B117 telah pun dikesan di Malaysia, dan perkara itu disahkan sendiri oleh Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah melalui kenyataan di Facebooknya semalam. Dan menurutnya kes tersebut dikesan menerusi seorang pengembara yang mempunyai sejarah perjalanan ke United Kingdom pada bulan Disember 2020. Dan semestinya kita tahu apabila mereka ataupun pengembara-pengembara daripada luar negara mereka masuk ke dalam negara kita, mereka akan diwajibkan untuk dikuarantin. Dan saya kira apabila kerajaan ataupun KKM sendiri telah pun mengenal pasti terdapatnya varian ini, risiko untuk penularan kepada masyarakat tempatan itu saya kira mungkin tidak akan berlaku kerana dia sudah pun dikuarantin dari awal. Itu kita lihat kepada perkembangan varian baru yang telah pun dikesan di Malaysia ini, Syazwan. Baik Hafiz, dalam kita melihat kepada penemuan varian baharu ini, kita ingin bersama dengan pakar kesihatan awam Fakulti Perubatan dan Sains Kesihatan UPM, Profesor Madya Dr. Malina Usman. Hello, Assalamualaikum Prof. Ya, Waalaikumsalam Warahmatullahi. Prof, semalam Kementerian Kesihatan maklumkan di mana satu kes COVID-19 varian UK B117 telah dikesan di Malaysia. Prof, mungkin Prof boleh jelaskan apa yang perlu kita faham melihat kepada risiko jangkitan varian baharu ini kepada masyarakat, Prof? Okey, kalau kita lihat dari segi epidemiologi ya, taburan apa tu penyakit COVID-19 ni, apa yang kita perlu tahu ialah varian yang baru ni mempunyai potensi untuk menularkan ya, jangkitan dengan lebih pantas dan besar ya. Transmissibility tu, rate tu dikatakan lebih tinggi ya berbanding strain biasa yang kita temui dalam jangkitan COVID-19. Ya. Sehubungan dengan itu, dari segi jangkitan wabak, ya, mencetuskan sedikit kebimbangan ya, dikala kita menghadapi sistem perkhidmatan kesihatan kita di tahap genting ini. Kita risau sekiranya berlaku penularan varian tersebut yang akan mengakibatkan lebih banyak lagi kes-kes yang akan meningkat secara mendadak. Ya. Saya bagaimanapun melihat perkara ini dari beberapa aspek, dan kita harap ya, individu yang telah dikuarantin itu melaksanakan semua SOP yang sepatutnya dan tidak ada sebarang apa kita sebut ruang-ruang ya, yang boleh menyebabkan berlakunya potensi tularan kepada individu-individu yang lain. Namun sehubungan dengan itu, kita sebagai masyarakat awam perlulah mempertingkatkan ya, langkah-langkah pencegahan, dan kita perlulah terus melaksanakannya meskipun cadangan PKP itu akan dilaksanakan mulai tengah malam ni, esok dan seterusnya. Pada pandangan saya, kita dah boleh dah memulakan di peringkat kita untuk melaksanakan ya, kuarantin diri sendiri di rumah masing-masing, tidak keluar dalam keadaan yang tidak perlu ya. Jadi kita boleh memulakannya dari sekarang. Prof, mungkin Prof dapat ulaskan sedikit, apakah agaknya langkah waspada yang dapat kita perketatkan terutama di pintu masuk sempadan dan juga perintah untuk kuarantin diri bagi pengembara di luar negara? Adalah tujuan asal kita adalah kita ingin mengekang daripada penularan COVID-19 daripada luar negara ataupun jangkitan import ini. Begitu juga dengan kemasukan varian baru daripada UK iaitu B117 ini, bagaimana kita harus memperkemaskan dari segi penguatkuasaan, itu juga dengan kuarantin diri oleh pengembara-pengembara daripada luar negara ini?
Okey, dari segi saringnya di pusat-pusat kemasukan, ya, pada pandangan saya SOP yang sedia ada sudah memadai, ya, maksudnya ujian saringan dan juga SOP-SOP yang perlu dipatuhi. Bagaimanapun di peringkat pengembara ni kita maklum, ya, kadang-kadang sedikit sebanyak berlaku kelekaan dan kadang-kadang ada apa tu SOP-SOP yang tidak dipatuhi. Ya. Saya bagi contoh, kadang-kadang pengembara balik daripada luar negara menemui keluarga masing-masing, kita ada perasaan rindu dan sebagainya. Kadang-kadang SOP itu tidak dapat diberikan perhatian sewajarnya. Pada pandangan saya, individu yang pulang, ya, daripada luar negara, dah disaring dan sebagainya, perlu terus, ya, pergi apa tu ke tempat yang perlu dikuarantin tanpa menemui mana-mana ahli keluarga, tanpa bersalam, tanpa berpeluk dan sebagainya. Ini perlu dilihat dengan lebih apa tu serius, ya, walaupun tidak ada anggota pemantau, ya, untuk memastikan prosedur-prosedur tersebut dijalankan. Ya. Di kalangan semua pengembara perlu mengambil langkah-langkah yang berkenaan, ya, secara keseluruhannya bagi kita lah yang rakyat awam ni juga perlu melihat, ya, keadaan tersebut. Kalau ada keluarga yang baru pulang, ya, daripada luar negara dan sebagainya, kita perlu ambil langkah berjaga-jaga untuk tidak menemui mereka dalam tempoh yang terdekat, ya. Pada pandangan saya, langkah berkenaan memadai. Satu lagi, saya mohonlah, ya, mereka yang pulang daripada luar negara ataupun memang perlu melaksanakan kuarantin ini tidak memohon, ya, pengecualian. Ya. Saya mendapat maklumat, ya, sebahagian daripada mereka ni kadang-kadang mengemukakan, ya, surat-surat memohon pengecualian daripada pihak-pihak berkenaan untuk tidak menjalani kuarantin. Bagi saya, keadaan tersebut sepatutnya tidak berlaku dan mereka sepatutnya bertanggungjawab, ya, kepada masyarakat dan kesihatan awam negara secara keseluruhannya. Kita nak melihat kepada pengumuman pelaksanaan PKP 2.0 ini yang diumumkan oleh Perdana Menteri semalam. Tetapi, timbul juga persoalan berkenaan kenapa lambat umum SOP. Kerana kita sedia maklum khabar angin yang mengatakan PKP 2.0 ini akan dilaksanakan sejak daripada minggu lepas lagi. Jadi, hari ini kita difahamkan Menteri Kanan Pertahanan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob akan mengumumkan SOP yang terperinci. Semalam disuarakan oleh Perdana Menteri. Tetapi saya kira sejak daripada beberapa minggu lepas, perkara itu sudah dibangkitkan. Jadi kenapa perlu ia diumumkan oleh Perdana Menteri dahulu dan SOP itu mungkin dikatakan sebagai lambat kerana mungkin kalau kita melihat kluster yang terbanyak adalah kluster dalam tempat kerja. Jadi operasi pejabat dan lain-lain perlukan masa untuk mengubah SOP itu ataupun mengikut SOP yang ditetapkan. Okey, pada pandangan saya, kita ada beberapa sebab lah mengapa SOP itu agak lewat, ya, pada pandangan kita masyarakat awam, ya, untuk diumumkan secara keseluruhan kepada kita semua. Ya. Yang pertamanya, keputusan tu melibatkan pelbagai agensi. Ya. Sudah tentu apabila melibatkan mesyuarat, perbincangan dan sebagainya, ia mengambil masa dan perlu diperhalusi dalam setiap aktiviti masyarakat, ya, dan juga yang melibatkan apa tu ekonomi, pendidikan dan sebagainya. Saya mempunyai pengalaman, ya, berada dalam sistem tersebut dan saya dapati memang agak sukar sebenarnya untuk mencapai kesepakatan, ya, disebabkan oleh latar belakang yang berbeza. Dan satu lagi pada pandangan saya juga, ia membolehkan rakyat bersedia, ya, untuk menghadapi tempoh kawalan pergerakan ini dalam tempoh yang tertentu dan juga menyediakan anak-anak yang perlu kembali ke sekolah ini masa yang cukup, ya, untuk melakukan pelbagai persiapan agar tidak berlaku sebarang masalah dan sebagainya. Pada pandangan saya, kita perlu realistik di sini, ya. Memang mudah untuk memberikan komen ataupun kritikan, tapi apabila kita sendiri melakukannya, banyak sebenarnya persoalan-persoalan yang perlu kita selesaikan. Banyak golongan ataupun kumpulan yang perlu kita raikan dan kita bukannya melakukan keputusan ni, membuat keputusan ni untuk satu masyarakat yang homogenous, ya. Maksudnya mereka mempunyai latar belakang sosial yang sama, mereka mempunyai pendidikan yang sama, mereka mempunyai kemampuan berfikir yang sama. Kita tidak berdepan dengan masyarakat yang sedemikian. Ya, terdapat banyak kepelbagaian dan dalam konteks itu juga, ya, kita juga menghadapi golongan-golongan yang hanya mahu pandangan mereka saja didengar. Ya. Jadi berdasarkan apa yang saya sebutkan tadi, pada pandangan saya, kita semua perlu menerima apa yang disarankan oleh kerajaan. Masanya sekarang bukan untuk kita menyalahkan, ya, ataupun mencari silap sesiapa, tapi kita perlu fokus, ya, kepada kawalan wabak ini dan kita harap kes dapat diturunkan dan seterusnya dapat memberi kelegaan, ya, kepada barisan anggota hadapan dan sistem perkhidmatan kita dapat terus berfungsi secara optimal.
Baik, terima kasih kepada Profesor Madya Dr. Malina Osman, merupakan pakar kesihatan awam Fakulti Perubatan dan Sains Kesihatan UPM atas perincian sementara tadi. Dan suka juga saya apa yang Prof katakan sementara tadi, janganlah kita tudin-menudin dalam keadaan kita ingin membendung penularan COVID-19 yang menyalahkan kerajaan saja dan sebagainya. Kerana kerajaan perlu melihat kepada pelbagai faktor dan juga pelbagai perkara. Kerana kita bukan saja berdepan dengan krisis kesihatan, kita juga berdepan dengan krisis ekonomi yang membelenggu ramai rakyat di bawah sana. Dan semestinya satu tindakan ataupun satu keputusan yang mengambil kira semua perkara ini perlu kerajaan pertimbangkan untuk kita memastikan setiap kemasalahan ini akan berjaya diselesaikan. Dan mungkin selepas ini kita akan bawakan mengenai perincian bagaimana agaknya nasib pelajar-pelajar SPM dan juga nasib pelajar-pelajar sekolah yang dipahamkan akan dibuka sekolah pada 21 Januari nanti. Dan untuk itu kita akan bawakan selepas ini, tapi kita akan berehat dulu seketika. Kita kembali selepas ini. Kembali bersama saya Hafiz Rosli dan juga Syazwani. Kami bersiaran secara langsung daripada rumah menggunakan talian Skype pada ketika ini. Dan kita nak recap semula berita-berita yang menjadi tumpuan di laman web astroawani.com. Semalam PKP telah pun diumumkan. Semestinya kita melihat kepada usaha kerajaan untuk mengekang penularan COVID-19. Kerana penularan ataupun jangkitan COVID-19 di negara kita pada ketika ini jumlah kesnya 4 digit dan lebih daripada 2,000 boleh saya katakan setiap hari. Jadi ia sedikit sebanyak membimbangkan ibu bapa untuk menghantar anak-anak mereka ke sekolah yang difahamkan sekolah akan dibuka bermula pada 20 Januari depan. Dan ini satu lagi pengumuman daripada Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin, katanya pelajar dan juga calon peperiksaan utama dibenar hadir ke sekolah, iaitu pelajar dan juga calon peperiksaan utama dibenarkan untuk hadir ke sekolah biarpun mereka berada dalam negeri yang dikategorikan di bawah Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Dan dalam pengumuman yang telah pun disiarkan secara langsung pada semalam, beliau juga berkata peperiksaan utama itu termasuk peperiksaan sijil pelajaran Malaysia SPM bagi sesi 2020 dan juga 2021. Dan Perdana Menteri berkata kumpulan pelajar berkenaan dibenarkan hadir ke sekolah dengan mengamalkan prosedur operasi standard SOP yang ketat. Jadi pada pukul 8.30 pagi, sekejap lagi kita akan bawakan temubual bersama dengan individu yang lantang ataupun individu yang kerap menyatakan mungkin ada saranan-saranan kepada kerajaan untuk meneliti semula SOP bagi pelajar-pelajar SPM dan sebagainya. Dan kita juga bawakan seorang calon SPM untuk menyatakan apa agaknya aspirasinya ataupun apa agaknya luahan isi hatinya ataupun ketika proses pembelajaran secara dalam talian dan sebagainya. Semua ini kita akan bincangkan pada pukul 8.30 pagi nanti, Syazwani.
apa sih pastinya selepas pengumuman oleh Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin itu, timbul juga persoalan adakah hanya pelajar-pelajar yang mengambil peperiksaan penting perlu hadir ke sekolah, bagaimana pula dengan pelajar-pelajar lain? Itu yang Malaysia, Dr. Razie Jidin mengeluarkan satu pernyataan di mana semua murid sekolah rendah dan murid tingkatan 1 hingga tingkatan 4 di kawasan Pintah Kolam Pergerakan boleh mengikuti pembelajaran melalui kaedah pengajaran dan pembelajaran di rumah bermula 20 Januari ini. Katanya ketetapan itu turut terpakai kepada murid semester 2 SVM dan semester 2 DVM tahun 2020 di College Vocational. Bagi pentaksiran kemasukan sekolah khusus PTSK ke tingkatan 1, calon pendaftar yang masih belum menduduki pentaksiran ini akan mengikuti pentaksiran di antara 20 hingga 29 Januari 2021. Sementara itu, bagi kemasukan ke tingkatan 4 pula, pentaksiran akan diadakan di antara 15 hingga 25 Februari 2021. KPM juga turut maklumkan hanya murid yang menduduki sijil pelajaran Malaysia, Baik, Syazwani. Ya, itu kita lihat kepada di perincian di KPM itu sendiri. Tetapi Syazwani, kita juga ingin membuatkan satu perkembangan di mana kita masih lagi berdepan dengan bencana banjir. Dan difahamkan semalam banjir di Terengganu telah pun pulih sepenuhnya di mana semua PPS telah pun ditutup. Dan situasi banjir di daerah Terengganu pulih sepenuhnya apabila di dua daerah di Terengganu pulih sepenuhnya apabila kesemua 17 pusat pemindahan sementara PPS telah ditutup secara berperingkat dan semua mangsa telah pun dibenarkan pulang ke rumah masing-masing. Dan kita juga ingin melihat perkembangan banjir di seluruh negara berdasarkan daripada info bencana Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM. Kita bawakan juga perkembangan terkini, statistik jumlah mangsa yang masih lagi ditempatkan di pusat pemindahan sementara di seluruh negara. Ketika ini, 4 negeri masih lagi terkesan disebabkan oleh banjir dan sebanyak 242 pusat PPS telah pun dibuka ataupun masih lagi aktif di mana melibatkan mangsa seramai 24,545 di 4 negeri ini. Dan kita pergi ke 4 negeri itu sebenarnya adalah di Pahang, di Johor, di Kelantan dan juga di Sabah, di mana menyaksikan jumlah mangsa yang dipindahkan ke PPS yang tertinggi adalah di Pahang sebanyak 20,823, iaitu menempatkan di 206 pusat PPS telah pun dibuka ataupun masih lagi aktif. Itu kita melihat secara keseluruhannya situasi banjir di negara kita. Beberapa negeri telah pun nampaknya sudah pun pulih dan 4 lagi negeri ini masih lagi berdepan dengan banjir. Dan semestinya selepas ini banyak lagi tindakan susulan ataupun sebelum ini juga JKR telah pun dilaporkan banyak kerosakan-kerosakan jalan. Mereka telah pun menerima banyak laporan mengenai kerosakan jalan, kerosakan jambatan dan juga pelbagai lagi infra yang rosak. Semestinya apabila selesai saja masalah banjir ini, mungkin laporan ataupun mungkin mereka akan menerima lebih banyak lagi laporan mengenai kerosakan-kerosakan ini yang menuntut untuk diselenggara ataupun mungkin diperbaiki dan sebagainya yang akan menelan kos. Jadi semestinya memerlukan dana ataupun kewangan yang lebih lagi daripada kerajaan untuk melihat kepada isu memperbaiki segala infra ini, Syazwani. Hafizie, baik. Seterusnya, kalau kita melihat selepas kepada perkembangan banjir, kita nak juga lihat sedikit berkenaan perkembangan politik di mana dari sudut perundangan Kerajaan Perikatan Nasional pimpinan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin dilihat masih lagi sah dan berteguh. Itu yang dijelaskan oleh pakar perlembagaan Profesor Madya Dr. Syamrul Hayu Abdul Aziz yang maklumkan walaupun ada dalam kalangan ahli politik menyatakan menarik balik sokongan kepada namun ia bukanlah ukuran sebenar sokongan kerana kenyataan sebegitu tidak menepati proses perundangan. Itu jelasnya proses perundangan perlu ada rule of law. Jadi bolehkah seseorang kata kerajaan dah jatuh? Semua orang boleh cakap kerajaan dah jatuh dan hilang kepercayaan kepada Perdana Menteri. Tetapi adakah kenyataan-kenyataan itu menepati proses perundangan kerana jatuhnya kerajaan itu adalah berdasarkan proses perundangan? Kita di Esok Awal ini akan terus membawakan perkembangan terkini berkenaan politik, COVID-19 dan juga perkembangan banjir. Jadi pastikan anda terus bersama kami di esokawani.com dan di dalam bulletin awani yang seterusnya.
Saya kira itu masa yang kita ada untuk pagi ini. Saya Nur Syazwani Safisham. Saya Hafiz Rosli, bersiaran secara langsung daripada rumah bersama dengan Syazwani. Assalamualaikum dan salam hormat.